Ini nomor ini, cinta hati aku. Kita orang terpisah antara jarak dan waktu. Oh, there she goes again. Every morning is the same. Ha, ni aku, Afiq. Menetap di Kuala Lumpur. Bekerja sebagai buruh demi mencari sesuap nasi. Panasnya. Duduk kejap. Apa pula kau? Oh. Hai, assalamualaikum. Hai, waalaikumsalam warahmatullahi. Awak buat apa tu? Tak ada lah. Saya baru lepas buat rumah tadi. Angkat batu-bata apa semua. Bila nak mari jumpa saya dekat Kelantan? Awak, nanti duit dah cukup, saya datang Kelantan jumpa awak, okey? Awak sabar tau. Yelah. Okeylah. Saya nak sambut kerja. Bye, take care. Okey, take care too. Okey, bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oh, there she goes again. Every morning is the same. You are come by my house. I wanna call out your name. I wanna tell you how beautiful you are from where I'm standing. You got me thinking what we could be, 'cause I keep craving, craving you. Don't know it, but it's true. Can't get my mouth to say the words they wanna say to you. This is typical of love. Can't wait anymore, won't wait. I need to tell you how I feel when I see us together forever. Pada waktu yang ditunggu-tunggu, aku telah bersedia untuk berjumpa dengannya. Hello, awak. Betul kau nama Kelantan ni? Betul? Yeah. Okay. Bye. Cakap nak. Awak. Andai ku ingin berterus terang padamu, adakah engkau mahu menerimaku? Karena engkau tak pernah mengenaliku. Ini kali pertama kita bertemu. Mestilah. Sini je ada. Sekejap, Pak. Boleh saya tanya satu soalan? Boleh. Tanyalah. Kenapa awak tak cari orang lain sedangkan kita berjauhan macam ni? Awak, kenapa kita nak cari orang lain sedangkan cinta jarak jauh tu lebih bahagia dari cinta jarak dekat, tahu? Jika memang kau tercipta untukku, maka izinkan aku. Mungkin kita terpisah oleh jarak, tapi aku dah hati ini tak pernah ragu untuk terus berjalan bersama, walau tak saling menggenggam.